Thank you.
Nick. Share. Thank you.
No, demam. Sihat ni. Demam. Demek, demek. Demam ni. Demam, Ustaz. Tengok pergi. Ustaz, ayo. Dah, tu tak nak pergi briefing. Satu, dua dulu. Baik, tuan. Aku tiga eh. Kau pair apa eh? Tiga. Ha? Apa sekali? Tak minta lah. Syuk. Syuk tak kau, habis dia tu. Eh, aku tak bawa tripod tu. Satu, satu lain lah. Kau bawa ni, rekod kau. Apa dia? Bawa rekod lah. Bawa. Ha, boleh buat rekod dua. Pendek, aku tak apa kita main bawah je lah. Satu lagi tu tau. Satu lagi, aku tak bawa rekod. Eh, tapi tadi Nas kata boleh dah. Tidup. Ada lepas tu dah nak pinjuk. Apa? Live, tidup. Apa? Kita nak collect duit mah. Nanti masuk USD mah. Haa, kena main. Saya nak collect duit mah. Nanti kita international lah. Nak free je. Tak bayar gaji player lagi. Kerja buffer je mah. Alamak, aku lupa buat kasut lah. Haa? Lupa kasut apa? 9. Haa, aku dah kasut meter sini lah. Oh, lama. Tak bagi saja tau. Tak bagi saja tau. Tak bagi saja tau. Aku ingat ni. Abu, abu, abu. Thank you.
kunci mana kunci jam ni ya? Thank you.
Hey!
Fi, guna tak? Lepas itu main kan? Tiga lah. Yeah.
lepas baju dia okey eh. Tambah selendik. Baik. Oh, benda RM5 kena lah. Lebih deh, main tak apa. Biasa tu. Dia main dengan mentor dengan aku. Tak boleh je. Hey, kena turun hebat 3-4 lagi ni.
Ini panel belakang update lah. PR2B2. Tutup.
Tolong. Thank you.
Kalau dia tembak. Dia tak tembak ke? Kalau bola tu out. Sewa. Bola keluar. Bola keluar. Tadi jalan dah. Jauh ni, kaki pergi je. Weh, nampak kaki pun. Tu meletup tangan tu. Benda boleh sama-sama bayar. Kenapa nak main beri? Saya tak jadi teruk sangat main tadi tu yang tanda tu. Oi, sudah leading ah. Jemaah.
Abang payung. Payung! Payung kembang! Oh, apa yang panas? Oh, Abang Payung! Abang Aska Payung! Abang Aska, saya dia Abang Aska! Barang apa jangan dikenan. Benda benda tu nanti kenapa nak bayar aku? Out. Lagi lah ya ni. Tuk. Pakai ni dalam tu nak aku lagi. Sesak. Kali. Gila, ada cleaner, wey! Okay.
Bagi Nek Haji sikit. Alah, lemah orang duk kira kat orang lah. Payung lagi, aduh. Lagi, kita boleh lagi. Oh. Weh, ni. Lepas ni, pair 2. Hai. Kami dah kalah, kena turun. Kita memang turun. Haa, kena turun lepas ni. Mana kena upgrade pair? Dah kena upgrade pair. Kami tak boleh dah. Dah kalah. Lepas tu, seri. Ini pun kena upgrade pair. Tak ada. Tak ada pair 5 dah lepas ni. Ini minyak. Ha? Mana ada minyak dah ni? Minyak. Ha? Saya sama kalah 1-10. 1-20. Eh, yuk. Kalah hari? Betul. Siapa? Seri. Seri ya? Seri. Wah, dia kek. Tak ada kek. Ada kena bantu. Ni. Eh, boleh? Ni. Terlalu pula.
Genoa Pengerti Genoa tak nak semen. Sama, apa dia ni mantap ke? Hai. Ha. Yang penting tu. Apa dah terumi? Kata panjang. Okey. Sama mana? Om pada sama. Ah. Kenapa? Apa? Mana? Ha ha. In. Pegang telur, ada tak ada? Ha! Ha, ada telur ok lah. Telur is off. Bayar 10, gila. Okay,
raya. Macam suka laju ah. Tadi dah dapat kan sebenarnya dah bagi. Out. Yo, bayar tadi dia bagi banyak pelawat. Dia tak nak semang. Bayar. Ya betul lah, minggu lepas kan lah. Minggu ni kena scream, minggu lepas pun benar dia naik sikit-sikit. Mana boleh tuan menang, nanti orang terkejut. Haa, betul tak? Yang kalah, yang terkejut. Haa, kalah orang terkejut. Apa dia buat? Yo! Dapatnya ada sikit. Terkejut kawan. Terkejut kawan kena smash. Habis dah tapak ni weh. Hey!
Beer. Menang dia. Beer. Man of the match. Apa dia kejar tu yo? Bola. Bola monas. Gaya apa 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 ini fight ini fight. Awar. Aduh. Apa macam Mika lah, jahannam lah. Mm-hmm.
Sekejap lah. Kemam ni. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ho. Power bos. Tell you start. Amin nama 17 17 bagi nama 17. Gracias.
Power bank dah. Pecah dah. Makanan ni. Tak haji eh. Oi, Ah, kena dalam sini. Ini kata awit tu.
Thank you.
Banyak orang.
Perlu ha paman tu. Macam training ni. Thank you.
Pandailah ambil P7. Pandailah ambil P7. Ini pandai begitu yang macam ni. Aduh. Okey, nampak. Kalah pergi kau. Tak, depan ni. Kalau pun dah tu, ketuk je kan. Hei, Bobby pun ambil P6 weh. Bobby pun ambil P6. Bapak ambil P7 lah. Aku gelap dia. Oh!